guys. Ya Allah Rabbi. Sorry, sorry. Aku tengah. Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Aku Topek. Aku Nick. Dan pada hari ini kita orang akan buat Star Challenge episode kedua. Edisi? Edisi Science. So, kali ini kita bagi soalan yang betul-betul mencabar, itu soalan Science. Tak, sebenarnya tak mencabar pun. Sebenarnya aku ambil soalan tu soalan Science tahun 4. So, kita nak tengok streamer kita ni boleh jawab ke tak boleh jawab. Ya, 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 ya. Jom. Jom. Kau dia rembat back level 2. Aku pergi tengok dia. Back, back. Kenapa saya star tu? Eh, asap mati jangan saya star eh. Okay, Star Challenge. Namakan planet yang ada dalam sistem solar. Sistem solar. Jupiter, Jupiter. Planet Jupiter. Jupiter. Zoo. Ada gila kalau kita cakap apa. Sekejap. Nah, Google. Racun tag tu. Google lah tu, Google lah tu. Google tu. Pun kita bagi kan. Planet yang ada dalam sistem solar. Planet apa eh? Planet Marik ada kan? Google lah tu tengok. Okey dia. Tadi kelak. Okey, list 5 eh. Tadi planet Marik, planet Mars lah. Marik, bumi. Jupiter. Mati ni. Mercury. Mercury. Mercury dengan apa dia? Mars. Cik, kira balik. Bumi. Apa? Uranus lah. Uranus. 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 Okay, terbaik. Uranus. Cukup. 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 Boleh cukup. Bagi tak? Boleh bagi. Kita bagi. Terima kasih. Mesti apa? I know Uranus. U-R-A-N-U-S. U-R-A-N-U-S. Ini mesti dulu sains si A lah. Confirm lah. Tak apa. Tak apa. Aku bagus. Bagus. Baik. Thank you, bro. Terbaik, bosku. Uranus. Terbaik. Thank you for 1000 star bro. Thank you. Wey. Bro, lagi bro, lagi. lagi. Cukup lah. Oh, tak chill eh. My viewers all go five. Revolve. Yes, revolve. Revolve around the sun. Thank you for another 100 stars. How long does it take for the sun, for the Earth to revolve around the sun? Okay, so the Earth to revolve around the sun 365 days, but on a lunar year it's 366. Wow! Dia betul-betul pandai. Power sio. Oyo. Oyo. Power gila. 35. 35. Ha. 35 atas. Apa? 1,200. Anaf kerikut. Anaf kerikut. Okay, 1,200. Ada lagi lepas ni, ada lagi. Cik di sini. Dia nampak. Oh, that was quick. Oh, I love science. Growing up, science was my favorite. Oh, silap nanya orang. Thank you for the stars. 1,200. Wow. Ada mana? Wow. Is there any more questions? So I can get another 1,000. Oh. Benda. Soalan susah sikit. H2O. Huh? Oh my god, these guys are just looking for me. H2O. Senang je. So growing up, I was a science major, so... What the f***? Science major, bye. Patutlah. Ini soalan budak-budak lah. Ini soalan ada soalan susah sikit lah, Topek. Kita bagi dia soalan kedua sebab dia kata dia pandai sains. Okay, so 100 stars. Can you name all the planets in the solar system? Okay, so there is Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Uranus, Saturn,
Neptune and Pluto. Hoi yo! Pluto is actually not... Pluto is not considered a planet because it's filled with gas, so it's not a planet, but some scientists still consider it a planet. Betul, look to fact yang paling latest. Aku tergamam. Power. Tak leh. Dah. Cukup. Nanti habis. Pakistan. If you guys were to quiz me every time I stream, I would be a millionaire at the end of the stream. Can I just say that? Power gila tu. Aku rasa memang tak boleh tanya soalan-soalan sah. Tak apa. Tak apa. Ni aku nak mark nama ni. Nanti kita orang akan send the link. Tapi Rose Gaming ni aku nak mark dia. Nanti aku nak bukan mak dia, bukan emak dia, aku nak mak target dia. Nak target dia. Nanti kita akan revenge. Betul tak? Yes. Ingat tunggu dalam video akan datang. Video ni revenge. Revenge. Rose. Kau Rose. Tulis kat mana tu baik? Boleh. Rose. Mudah guys. Satu case stun challenge. Nampakkan proses tumbuhan menghasilkan makanan. Racun tak? Kita tahu! Proses! Fotosintesis! Fotosintesis! Power lah. Lebih kurang tu kan? Nak jawab satu soalan lagi untuk dua kisah atau nak berhenti di sini saja? Go, dua kisah! Saya nak dua pantang di cabar. Pantang di cabar. Pantang di cabar boy. Go next. Siapa dia? Nani? Kenapa langit berwarna biru? Disebabkan oleh apa nama dia? Kenapa langit warna biru? Disebabkan oleh pancaran something. Citaan Tuhan. Sebab apa? Salah. Bukan pantulan air laut. Dia pantulan cahaya light refraction. Salah. Betul lah tu. Okay, dah dapat 2 case star. Berhenti. Suka hati. Syukur lah. Salah. Jawapannya sebab 7 warna pelangi. Biru paling visible di bahagian atmosfera. Oh, tidak. Aduh, kalau tak dapat jadi musta. Sedih. Oh. Tapi tak kira. Untunglah Raja tak tengok dahi kidal. Thank you Raja Tel, love you bro. Okay, love you too. Layak bros, tengok. Kita orang adalah orang yang pertama. Bukan yang pertama lah, orang yang tengok dalam live ini. Seorang. Nak bagi aku soalan ni. Ya, nak tuntik. Yo, bro, thanks for the star, man. Man, the stars, appreciate it a lot. Cucuk lagi, dia kata asyik tahu. Dia tak tahu. Tak google, tak boleh google jawapan tu. Gracias. Tak boleh google, tak jawab sekarang. Oh my god, that the 100 stars, thanks, man. Thank you. I know this guy. Selalu kau tengok dia orang ni. Optic tier, closer. Hopefully 100 billion years. 100 billion years? 24 jam. Okay, last answer lah. Last answer 24 jam. New kill leader. Show off. 24 jam. Action check aku bagi jawapan 24 jam. Bumi pun tak pada pusingnya. Oh, another one. Betul. Support.
5 baru. Support. Jap. Sebelum tu, kita orang buat macam ni sebab kita orang berterima kasih kepada korang. Dia sebenarnya hasil daripada korang beli PC kita orang, tengok video YouTube kita orang, kita orang dapat access, apa monetize tu kan. Dan kita orang bagi balik in a way, mungkin tak bagi pada korang, kita orang bagi pada semua-semua yang baru, and indirectly korang sebenarnya telah membantu diorang juga untuk memartabatkan arena penstreaman di Malaysia dan juga e-sport di Malaysia. Okay. Terima kasih banyak-banyak. Ya, bosku. Keep it up. Don't give up. What the? Seriously? Half the squads are toast. What? 1,500 stars. Thank you. Oh my god. Apa pun Dayak bros, kalau kau tengok video ni, keep it up. Don't give up. Don't give up. Buat yang terbaik. Yes. Keep on streaming. Yes, betul. Dia, apa pun kita start daripada bawah. Betul, betul, betul. Keep on trying. Jangan give up. Okay? Satu kastar challenge. Namakan proses PP gel ke gas. Proses PP gel ke gas. Bila itu pandai kami orang datang, si faham. What? Sekejap. Thank you 100 star. Oh my god, racun tek. Oh boy. Ah, pepejal kegas. Alright. Pepejal ni ada banyak GC, ada banyak dia punya dia punya apa? Namakan proses pepejal kegas. Ya, yeah, jap. Sebelum kita namakan proses, kita haruskah menerangkan apa itu pepejal. Okey. Pepejal benda keras. Alright. Okey, kebanyakan pepejal ni cara untuk kita jap. Tadi awal lah. Pepejal ada banyak proses untuk bukan ada satu proses untuk menukarkannya pergi ke gas. Sebelumnya bukan menjadi gas, ia haruslah menjadi cecair terlebih dahulu. Iaitu combustion. Salah. Dia ada dialect pepejal ke gas. Lepas tu dipanaskan dulu. Ambil contoh tak apa, kita dengar dulu. Ais, batu ais. Ha, batu ais. 1 hour later. Guess, ya Allah Rabbi. Sorry, saya aku tengah. Pemucal wapan namanya kah? Jangan lupa hantar assignment. Let's go. Tahu bos, karangan saya bagi tapi fakta si bagi F. Ya, tak tahu nama. I'm very sorry for 100 stars. Salah cinta. Salah. Itu bukan proses. Salah. Tahu macam mana proses. Nama proses tak tahu. Dah lupa. Salah, dia ada direct proses daripada pepejal kepada gas. 8 tahun yang lepas. Pemejal wapan. Sublimation. Tak apalah. Apa-apa pun kita bagi je. Yes, terbaik. Dia punya yakin tu kita bagi A. Yakin tu penting. Dia betul-betul yakin. Kita habiskan semua star kita lah. Wow. They give me much for 1000 stars. Oh boy. Alright, nanti bagi kat dia. Okey, jap aku bagi kat dia. Share dengan member yang bagi skema jawapan. Aku bagi kat dia. Right now sebelah dia tahu. Aku bagi terus dengan dia. Oi, terus bagi. Terbaik. Origa. Tak buat dengan lain. 1 0 4. Jap. Tambah dengan 200 star. 1 2 4. Bagus man. Oh, Allah banyak. Share lah. Bukan bagi semua. 2 4 5. Anjir lah. There you go. Dah. Settle. Let's settle it. Boys. Hui. Terbaik lah GMR eh. Ni streamer paling telus pernah betul, jumpa. Betul. Dia memang gentleman kau-kau. Betul. Gentleman. Amin. Ni memang gentleman lah kat GMR. Siapa nama brother ni aku tak tahu. Dia GMR. Kau memang awesome. Gentle lah. Gentle. Tolong follow dia. Tolong follow dia betul. Kita orang yang tabik dia GMR. Respect. Memang gentle, respect. Dalam muka handsome. Yes. Muka handsome. Stream pun cun. Gentle. Terbaik. Memang terbaik. So ini adalah man of the match of this series, Sign series. Okeylah. Okey, sampai di situ saja video kita kali ini. Harap korang enjoy. Apa-apa pun terus support kita orang. Kita jumpa di video akan datang.
Bye-bye. Eh. Sebelum tu aku nak tanya ni. Apa? Macam mana dapat idea nak buat sains tu? Aku tak tahulah. Tak apalah, nanti kita buat soalan lain pula. Soalan. Okay. Aku rasa next episode kita buat soalan sejarah. Memandangkan ni nak dekat 31 hari bulan Ogos kan? Yes. Okay. Streamer-streamer. Aku paling tak puas hati dengan siapa tu? Rose Gaming. Betul. Nanti siap deh. Aku nampak dia online, aku ready soalan sejarah. Siap deh. Okay, bye guys. Okay. See you guys in the next video. Bye. Jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang notification supaya korang tak terlepas lagi video-video daripada kita orang. And terima kasih kerana sentiasa support kita orang. Bye.